Okey, hari ni kita berkayak kita ada sahabat-sahabat satu naik kayak ni dan berkamal Okey, kita nak launch lah sekarang ni. Kita menggunakan dua kayak Okey, mudah-mudahan ada rezeki siapa-apa kita akan ambil. Okey saya turun ni ada roll. Kita kena okey, apa ikan bawah dia duri. Okey ni okey, alhamdulillah yang penting ikan sampai kita tekan lagi, dia akan ada tekan lagi. Wow apa ini betul jalan ni. Ada rasa tu ada head banging kan. Oh, kecilnya.